Seperti telefon pintar Realme lain di Malaysia, kotak Realme X3 SuperZoom juga ada di dalam warna kuning yang merupakan warna ikonik Realme. Mari kita lihat apa yang ada di dalam kotak Realme X3 SuperZoom ini. Seperti biasa, kata-kata aluan "Welcome to Realme Family" akan menjemput anda sesudah membuka kotak. Bersama pembelian Realme X3 SuperZoom, anda juga akan menerima bekas silikon di dalam warna hitam jernih yang berkualiti. Selain itu, terdapat juga buku penggunaan manual. Sekarang kita alihkan perhatian kepada watak utama, iaitu Realme X3 SuperZoom sendiri. Unit ulasan Realme X3 SuperZoom kami hadir di dalam warna Arctic White, iaitu putih, dan terdapat satu lagi pilihan warna bagi Realme X3 SuperZoom ini, iaitu Glacier Blue. Cakap mengenai teknologi pengecasan pantas yang ditawarkan pada Realme X3 SuperZoom, ianya adalah teknologi pengecasan pantas 30W flash charge. Bateri berkapasiti 4200 mAh yang disertakan pada Realme X3 SuperZoom ini mampu dicas penuh di dalam masa 55 minit sahaja, dan sebagai alternatif, Realme turut menawarkan sokongan 15W PD charging pada Realme X3 SuperZoom ini. Realme X3 SuperZoom hadir dengan skrin 6.6 inci FHD+ dengan kadar segar semula 120Hz. Nisbah skrin to body ratio adalah 90.5%, dan untuk perlindungan tambahan, Realme turut menyertakan gelas keselamatan Corning Gorilla Glass 5. Realme X3 SuperZoom hadir dengan chipset Snapdragon 855 Plus yang disertakan dengan sehingga 12GB RAM dan sehingga 128GB storan dalaman jenis UFS 3.0. Pada bahagian sisi terdapat juga butang kuasa yang juga berfungsi sebagai sensor cap jari. Slot SIM Realme X3 SuperZoom kini hadir di bahagian bawah, iaitu bersebelahan dengan slot USB-C dan speaker grill. Cakap mengenai kamera Realme X3 SuperZoom, ianya hadir dengan sensor utama 64MP, satu sensor Persikop 8MP yang menawarkan zoom sehingga 60x. Ianya juga memiliki sensor 8MP ultra wide angle lens dan sensor makro 2MP. Pengzooman 60x pada Realme X3 SuperZoom ini adalah sangat lancar, seperti anda boleh lihat pada video ini. X3 SuperZoom juga hadir dengan dual in-display selfie, iaitu satu sensor utama 32MP dan satu sensor ultra wide angle 8MP. Berikut adalah pandangan sekeliling Realme X3 SuperZoom. Menyentuh sedikit mengenai panel belakang Realme X3 SuperZoom ini, ianya hadir di dalam kemasan matte dan ini menjanjikan panel anti-fingerprint. Berikut adalah spesifikasi utama Realme X3 SuperZoom yang akan dilancarkan di Malaysia pada 28 Mei ini. Terima kasih kerana menonton video kami, dan pastikan anda subscribe channel YouTube kami dan ikuti kami di Facebook mobilefokus.com.